wabarakatuh. Terima kasih Tuan Ibu Ketua, rakan-rakan di Perwakilan Pembangkang, seterusnya pihak kerajaan dan hadirin yang sudi bersidang sekalian. Baiklah, bergerak selaku Ketua Pembangkang pada hari ini tanpa membuang masa, saya akan teruskan dengan respon kes terhadap perwakilan kerajaan seorang tadi. Kita lihat usul kita pada hari ini berbunyi, Dewan ini percaya pendidikan seks wajar dijalankan di Malaysia. Jadi saya teruskan respon kes kepada pihak kerajaan. Kita lihat saya tiada masalah dengan frasa pendefinisian frasa pendidikan kes yang diberikan oleh mereka. Namun kita lihat frasa wajar yang diletakkan di pihak kerajaan. Pada hari ini mereka katakan keadaan wajar ini apabila tidak boleh tidak. Sebenarnya tidak boleh tidak itu merujuk kepada keadaan perlu. Jadi pihak kerajaan pada hari ini seolah-olah telah mengubah usul pada hari ini. Sepatutnya keadaan wajar yang perlu mereka tunjukkan adalah pendidikan seks ini adalah lebih baik, menunjukkan keadaan yang lebih baik daripada kita tidak adakan pendidikan seks. Selesai dengan respon kes, kita teruskan dengan hujah pertama Perdana Menteri di pihak kerajaan. Dalam hujah pertama, beliau ceritakan tentang memberikan pendedahan kepada murid-murid melalui pendidikan seks. Namun dalam hujah ini sebenarnya mereka gagal untuk menceritakan secara menyeluruh kerana mereka katakan memberikan pendedahan, justru itu apabila diberi pendedahan terus melompat kepada tidak akan berlakunya masalah-masalah sosial. Sebenarnya apa? Kita lihat pendidikan seks yang telah dijalankan di barat. Sebenarnya sebabkan pendedahan itulah yang telah membawa kepada masalah sosial yang lebih teruk daripada tidak memberikan pendedahan kepada mereka. Maka saya kira sudah tertolak hujah pertama mereka dan tidak ada apa-apa lagi untuk mereka pertahankan dalam kes mereka. Selesai pembidasan, saya akan teruskan dengan pembentangan struktur kami di meja pembangkang. Duduk dulu yang berhormat. Duduk saya sebentar nanti, bangun pula. Yang kedua, yang pembangkang pertama akan membidas Perdana Menteri dan Timbalan Perdana Menteri. Seterusnya akan membawakan hujah kami yang kedua di pihak pembangkang dan duduk beliau. Bangun pula yang ketiga akan meranapkan segala pendirian yang dibawakan oleh pihak kerajaan. Baiklah, selesai dengan struktur, saya akan teruskan pula dengan kes kami yang kami bawakan di pihak pembangkang. Tuan hadirin sekalian, sebenarnya asas bangkangan kami di perwakilan pembangkang pada hari ini, kami tidak dapat nafikan bahawa kita adakan pendidikan seks ini akan ada kelebihan yang kita dapat. Namun pada hari ini kami akan tunjukkan kepada institusi Dewan bagaimana dengan adanya kekangan dalam menjadi untuk kita laksanakan pendidikan seks ini akan mengatasi segala kelebihan-kelebihan yang dibawakan oleh pihak kerajaan. Saya berikan contoh. Sebenarnya pendidikan seks ini seperti yang kita tahu telah banyak dijalankan di negara-negara barat. Contohnya negara-negara maju seperti Amerika Syarikat dan New Zealand. Dan kita lihat hasil daripada mereka jalankan pendidikan seks ini, mereka juga sebagai negara maju pun telah gagal untuk mengawal kesan implikasi daripada pendidikan seks ini. Kerana apa? Kerana dalam pendidikan seks ini apa yang diterapkan, apa yang diajarkan, memanglah mereka memberitahu memberikan pengetahuan tentang implikasi. Namun sebenarnya dalam pendidikan seks ini kita diterapkan cara-cara untuk mengatasi kehamilan, contohnya dengan penggunaan kondom. Jadi apabila masyarakat muda kita ini dengan sifat mereka yang ingin mencuba, ia akan mendorong naluri mereka untuk melakukan seks rambang. Dan itulah apa yang kita lihat sekarang di negara-negara maju seperti Amerika Syarikat. Selesai dengan pembawaan kes kami. Hari ini keadaan tidak wajar yang kami bawakan di bawah pihak telefon. Jadi yang pertama, keadaan guru yang tidak bersedia, dan yang kedua, pemberian pendidikan yang terlalu terbuka. Di bawah rasional kekangan yang wujud untuk melaksanakan pendidikan seks di Malaysia, lahirlah hujah pertama kami di pihak kerajaan di bawah kata kunci ketidaksediaan guru.
Dalam hujah ini saya akan ceritakan bagaimana guru-guru di Malaysia ini masih belum bersedia dan tidak mendapat latihan yang profesional lagi untuk kita jalankan pendidikan seks di Malaysia. Menurut Lord Yim-Peng, Setiausaha Agung Persatuan Perkhidmatan Perguruan Kebangsaan atau lebih dikenali sebagai NUTP, guru-guru di Malaysia ini yang pertamanya mereka kurang latihan formal dan yang keduanya mereka mengalami kerumitan sensitiviti terhadap subjek ini, di mana mereka sebenarnya takut apabila mereka tersalah memberikan informasi dalam pelajaran pendidikan seks ini, mereka akan disaman oleh pihak ibu bapa ataupun penjaga. Selain itu, seperti yang kita tahu, negara kita Malaysia adalah negara pelbagai agama, bangsa dan budaya, dengan setiap etnik mempunyai tanggapan masing-masing yang berbeza mengenai subjek pendidikan seks ini. Jadi ia akan menjadi satu perkara yang mencabar untuk guru-guru kita memenuhi pandangan dan perspektif oleh setiap etnik ini. Jadi, kita lihat pada hari ini guru-guru kita dah cukup terbeban dengan sistem pendidikan kita yang berubah-ubah. Tak habis-habis lagi terkejut, kita nak tambah lagi, datang lagi kejutan yang baru. Jadi apabila hari ini kita terus-menerus mendesak guru-guru dan memberikan tekanan kepada mereka, saya kira tiada guna kita rancang guru dan tinggi, tapi bila cikgu tak bersedia, akhirnya objektif pelaksanaan itu sendiri tidak akan dapat dicapai. Jadi gagallah pelaksanaan pendidikan seks ini. Maka saya kira pada ini saya telah buktikan bahawa bagaimana guru-guru di Malaysia kita sendiri telah tidak bersedia untuk menjalankan pendidikan seks. Jadi bagaimana kita ingin menjalankan apabila ini akan memberikan tekanan kepada guru-guru? Apatah lagi seperti yang dikatakan di pihak kerajaan, mereka ingin mewujudkan satu subjek yang khusus. Jadi apabila mereka mengadakan satu subjek yang khusus, kita perlu adakan juga guru yang khusus. Tapi apabila hari ini guru menolak untuk mengajar pendidikan seks, bagaimana kita ingin melaksanakan cadangan ini? Jadi saya kira tidak apa lagi, saya minta mohon untuk terus membangkang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang dipersilakan Saudari Siti dan Sakinah untuk berdiri dengan pelantang pecah. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Tuan Ibu Ketua, wakilan kerajaan yang cukup saya sayangi, sahabat wakilan pembangkang serta seluruh warga dewan yang bersidang. Assalamualaikum, salam perdebatan, salam persahabatan saya hulurkan buat semua. Dewan yang mulia, berdiri sebagai timbalan Perdana Menteri pada hari ini. Seperti biasa, 3 gerak kerja utama yang saya akan lakukan. Yang pertama adalah berkaitan dengan respon pendefinisian yang telah dibentangkan di perwakilan pembangkang. Yang kedua, saya akan membidas hujah pertama yang telah dibentangkan. Dan yang ketiga, seperti biasa, membentangkan hujah kedua kami di perwakilan kerajaan pada hari ini Dewan yang bersidang. Baiklah, berdiri selaku timbalan Perdana Menteri, usul gagasan sahabat Perdana Menteri masih kekal sama, iaitu Dewan ini percaya pendidikan seks wajar dijalankan di Malaysia. Baiklah, kita lihat pada respon pendefinisian di perwakilan kerajaan pada hari ini. Sedar ataupun tidak, pada hari ini pihak pembangkang tidak menolak definisi yang telah disampaikan oleh Perdana Menteri. Sebenarnya mereka tidak pernah menafikan pendefinisian
kerajaan adalah bersifat holistik warga Dewan Bersidang. Kerana apa? Kerana tiada sebarang pertikaian daripada Kabinet Pembangkang pada hari ini. Maknanya apa? Maknanya pada hari ini kita masih berdebat atas landasan yang sama di bawah pimpinan Perdana Menteri kita, Perdana Menteri yang satu warga Dewan Bersidang. Baiklah, kita lihat hujah yang telah disampaikan di Wakilan Pembangkang pada hari ini. Hujah pertama bercerita berkenaan dengan kekangan dalam pendidikan seks warga Dewan Bersidang, di mana mereka bercerita berkenaan dengan kesediaan tenaga pengajar yang rendah warga Dewan Bersidang. Sedar ataupun tidak, pada hari ini mereka telah bercerita bahawa keadaan guru pada hari ini tidak berada dalam keadaan yang bersedia. Namun di perwakilan kerajaan pada hari ini kita sedar bahawa setiap guru mempunyai kursus warga Dewan yang Bersidang. Maknanya kita tidak melakukan pembelajaran secara terus. Kita memberikan kursus sebelum kita menjalankan pendidikan seks itu warga Dewan Bersidang. Itu yang pertama. Yang kedua, kita wujudkan latihan dan bukannya kita membuat suatu perkara secara terang-terangan warga Dewan Bersidang. Kita wujudkan latihan dan sebagainya, pendedahan awal, barulah kita wujudkan pendidikan seks itu sendiri warga Dewan yang Bersidang. Kita lihat seterusnya warga Dewan Bersidang, mereka bercerita berkenaan perihal agama, di mana pada hari ini bercerita berkenaan dengan pandangan perspektif masyarakat. Satu soalan timbul, sampai bilakah negara Malaysia pada hari ini ingin memandang perspektif itu sebagai perkara yang penting, sedangkan untuk menjadi satu negara yang maju, dia tidak boleh melihat kepada perspektif semata-mata. Kita lihat keberhasilan akhirnya, barulah itu yang dikatakan pendidikan yang berkualiti warga Dewan Bersidang. Yang ketiga, isu berkenaan dengan kondom warga Dewan Bersidang. Mereka bercerita pada hari ini penggunaan kondom semakin berleluasa. Sedar ataupun tidak, apabila kita menggunakan kondom ini warga Dewan yang Bersidang, telah diajar dalam subjek sains warga Dewan Bersidang. Sedar ataupun tidak, perkara ini adalah satu perkara yang positif. Kenapa positif warga Dewan Bersidang? Sedar ataupun tidak, apabila penggunaan kondom dijalankan, maknanya mereka wujudkan satu penyelesaian baru untuk kita mengatasi masalah-masalah pembuangan bayi, pengguguran dan sebagainya warga Dewan yang Bersidang. Sebelum itu ia dipersilakan. Walaupun perkara itu telah diterapkan sekian lama, namun anda sendiri mengakui bahawa kes-kes berkaitan dengan seks ini semakin meningkat. Maksudnya pendidikan bukanlah cara yang baik untuk kita atasi masalah tersebut. Yang berhormat, pada hari yang berhormat perlu sedar, pendidikan seks ini diajar oleh anak-anak muda daripada peringkat awal lagi adalah untuk kita memberikan pendidikan khusus pada yang Bersidang. Apabila kita memberikan pendidikan khusus, maknanya pendidikan ini dapat untuk kita elakkan gejala-gejala yang tidak sepatutnya warga Dewan yang Bersidang. Kita lihat, kita beralih kepada hujah kedua di perwakilan kerajaan pada hari ini. Hujah kedua kami di bawah kata kunci keberhasilan pendidikan seks. Yang berhormat, sedar ataupun tidak, masalah agung di Malaysia yang pertama adalah masalah seks bebas. Yang kedua, masalah penyakit berjangkit dan juga tahap pengetahuan masyarakat yang rendah. Saya berikan anda satu fakta. Menurut Datuk Seri Haji Rohani binti Haji Abdul Karim, Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, kira-kira 13% daripada remaja berumur 15 tahun telah melakukan hubungan seksual warga Dewan Bersidang. Yang kedua, warga Dewan Bersidang, melalui pendidikan seks, masalah penyakit berjangkit dapat dikurangkan. Kenapa? Saya berikan anda satu fakta. Menurut Senator Datuk Paduka Chiu Meng Fan, Timbalan Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, berkata daripada 18.9 juta kes baru jangkitan penyakit berjangkit setiap tahun meningkat. Saya berikan anda satu pengetahuan baru hari ini. Adakah anda tahu hampir 48% atau 9.1 juta kes penyakit berjangkit seperti jangkitan HPV, trichomoniasis, sifilis dan sebagainya terjadi pada remaja berumur 15 sehingga 24 tahun warga Dewan Bersidang. Maka dengan itu, jelaslah bahawa pendidikan seks perlu untuk dijalankan di Malaysia warga Dewan Bersidang. Yang ketiga, saya akan bercerita berkenaan dengan pencegahan HIV dan AIDS. Hari ini kami tidak bersifat turistik untuk kita terus sifatkan masalah pencegahan HIV dan juga AIDS. Namun yang berhormat, sedar ataupun tidak, apabila kita jalankan pendidikan seks ini, kita dapat mencegah masalah HIV dan juga AIDS warga Dewan Bersidang. Yang kedua, warga Dewan Bersidang,
pengetahuan yang ada dalam masyarakat di Malaysia juga meningkat, dan juga kita dapat mengetahui risiko yang bakal diterima sekiranya pendidikan seks ini tidak dijalankan oleh Dewan Bersidang. Seterusnya, ayuh sama-sama kita bersama saya untuk kita telusuri terbang ke Amerika Syarikat bagi Dewan Bersidang, di mana pada hari ini sedar ataupun tidak, pada dulunya masalah seks bebas berluasa di Amerika Syarikat dan juga masalah hamil di luar nikah juga berlaku di Amerika Syarikat bagi Dewan Bersidang. Saya berikan anda satu fakta, kes pengguguran pada tahun 2002 di Amerika Syarikat meningkat dari 8 tahun bagi Dewan Bersidang. Namun bagi Dewan Bersidang, sedar ataupun tidak, apabila pendidikan seks diterangkan dan juga dibentangkan seperti azas di Amerika Syarikat, masalah pendidikan seks ini menurun dari tahun ke tahun warga dewan yang bersidang. Hari ini saya telah jelaskan kepada warga dewan, sisi warga dewan bersidang berkenaan dengan kepentingan sekiranya pendidikan seks wajar dijalankan. Jadi apa yang saya minta, mohon kita jalankan pendidikan seks ini di Malaysia. Mohon untuk terus mencadang. Assalamualaikum. Seterusnya, pembentangan sejarah kedua dilihat membangkang oleh saudara sedangnya, iaitu membangkang sesama kita. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih buat Yang Arif Tuan Yang di-Pertua, pembangkang serta kerajaan yang dihormati tetapi tidak digeruni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ucapkan kepada seluruh warga Dewan yang sudi bersidang sekalian. Usul kekal menarik. Pendidikan seks wajar dilaksanakan di Malaysia. Masih setia di belakang kedua pembangkang saya pada hari ini. Selaku pembangkang pertama, saya akan menjalankan dua gerak kerja yang utama. Yang pertama, saya akan membina segala kelompokan-kelompokan yang ada di perwakilan kerajaan dan seterusnya menyampaikan hujah kedua kami di perwakilan pembangkang. Saya bukan sahabat syaitan, maka saya tidak akan membuang masa. Oleh itu, saya akan teruskan dengan pembidasan untuk pihak kerajaan pada hari ini. Wakil Dewan yang mulia, sedar ataupun tidak, Timbalan Perdana Menteri kita pada hari ini sebenarnya mempunyai rantaian penceritaan yang tegal yang mana kita semua dapat lihat pada mereka pada hari ini. Kerana apa? Mereka menyatakan bahawa pendidikan seks ini, tapi mereka menyatakan bahawa kebaikan-kebaikan yang ada apabila kita jalankan pendidikan seks ini. Namun begitu, mereka tidak tunjukkan bahawa apa sebenarnya pendidikan seks ini mampu memberi kebaikan dan juga keburukan kepada kita di Malaysia. Melihatkan kepada hujah kedua mereka yang berbunyi keberhasilan pendidikan seks. Wakil Dewan yang mulia, pendidikan seks ini sebenarnya telah wujud, tetapi dalam subjek-subjek yang tidak formal seperti yang kerajaan katakan sebentar tadi, terutamanya dalam subjek biologi, civic dan sebagainya. Namun begitu, kenapa? Apa keberkesanannya melalui pendidikan seks yang telah ada dalam keadaan yang tidak formal ini? Itu mereka tidak tunjukkan pada hari ini. Dan apa dengan keadaan yang tidak ada keberkesanan ini, kenapa perlu kita wujudkan secara tiba-tiba subjek yang khusus yang mana akan membebankan guru-guru kita secara tidak langsung? Dan seterusnya, kepada Perdana Menteri kita sebentar tadi, beliau ada mengatakan keadaan wajar itu adalah keadaan yang mana kita perlu. Tetapi sebenarnya
keadaan wajar ini adalah keadaan yang lebih baik dan mereka ada berpegang kepada 3 perkara utama. Yang pertama, tenaga pengajar. Yang kedua, kesediaan pelajar. Dan yang ketiga, kapasiti pendidikan. Bapak-ibu sekalian, sebenarnya kapasiti pendidikan yang mereka cuba bawakan pada hari ini sebenarnya memakan diri mereka sendiri pada hari ini. Kerana apa? Kita sudah pun jalankan PPSMI dan juga PT3 dalam sistem pendidikan kita sebelum ini. Tapi perkara-perkara itu sebenarnya telah membebankan guru-guru kita. Ini pula ingin ditambah dengan satu sistem baru, iaitu pendidikan seks ini, yang mana akan mengganggu lagi sistem guru-guru di negara kita. Melihat kepada kerja mereka yang pertama, iaitu sebagai pendedahan. Mereka ada mengatakan civic, jasmani, pendidikan jasmani dan juga biologi perlu sedang diajar secara tak formal, dan kita perlu untuk letakkan secara formal pendidikan seks ini. Dewan Yang Mulia, sekali lagi saya tekankan, kita tak perlu untuk bebankan guru-guru kita pada hari ini. Melihatkan kepada hujah kedua kami di perwakilan kerajaan di bawah kata kunci pendedahan terlalu terbuka. Dalam hujah ini, saya akan tunjukkan bagaimana pendidikan seks ini menyebabkan mereka yang tidak sepatutnya terlalu tahu tentang seks ini menjadi terlalu terbuka dalam keadaan dalam seks ini, yang mana kesannya akan menyebabkan seks rambang. Kita lihat pendidikan itu sendiri, perasaan pendidikan itu sendiri sebenarnya tujuannya adalah untuk membentuk kepribadian insan. Namun begitu, jika kita wujudkan pendidikan seks ini secara tidak langsung, kita akan merosakkan pelajar-pelajar di negara kita. Kerana apa? Kerana keadaan seks itu sendiri yang mampu mendorong ke anak-anak di negara ini menjadi terlalu terbuka dengan perkara yang tidak sepatutnya mereka tahu. Dan seterusnya, kenapa perlu untuk kita membuat pelaksanaan terburu-buru dalam menjalankan pendidikan seks untuk memberi kesedaran kepada pelajar-pelajar di negara kita Malaysia? Kerana apa? Kita mempunyai satu inisiatif lain, yang mana kita mempunyai pendidikan agama untuk kita memberikan kesedaran kepada pelajar-pelajar di negara kita supaya tidak terlalu terdedah dengan seks, hal-hal berkaitan seks ini. Bagi Yang Mulia, silakan Yang Mulia. Yang berhormat, saya mohon pada Yang Mulia tunjukkan apakah isi kandungan ataupun elemen dalam pendidikan seks sehingga mampu memberikan keburukan yang terbesar pada negara Malaysia. Mohon tunjukkan. Yang berhormat, kami di sini akan menunjuk, kami di sini sebenarnya telah pun tunjukkan keburukan-keburukan yang ada untuk pendidikan seks ini. Melihatkan kepada kekurangan-kekurangan yang ada pada pendidikan seks ini, yang seperti yang saya bawakan dalam hujah kami, iaitu pendedahan yang terlalu terbuka. Selesai menjawab desain laluan. Wakil Yang Mulia, kita lihat Perdana Menteri kita, Tun Dr. Mahathir sendiri mengatakan bahawa pendidikan seks ini sebenarnya tidak perlu kerana terdapat pendidikan agama Islam yang mana mampu memberi kesedaran kepada pelajar-pelajar di negara kita. Dan keadaan apabila kita mengajar pendidikan seks ini kepada anak-anak kecil menyebabkan pelajar-pelajar ini, anak-anak kecil ini ingin mencuba sesuatu perkara yang mereka tidak tahu. Dan sebenarnya kita tahu apalah sangat pemikiran anak-anak kecil kita ini. Sudah pastinya mereka ingin mencuba apa yang mereka tidak tahu. Melihatkan kepada fakta yang kita cuba kami bawa, iaitu negara-negara yang telah melaksanakan pendidikan seks ini seperti Guatemala. Tahukah anda semua bahawa Guatemala ini mempunyai ibu berusia dalam lingkungan 10 hingga 15 tahun. Persoalannya yang saya cuba letakkan pada perwakilan kerajaan, normal ataupun tidak persekitaran sesebuah negara itu dengan kewujudan perempuan mengandung pada usia yang terlalu muda. Mohon yang ketiga untuk menjawab persoalan saya pada hari ini. Baiklah, melihatkan kepada kesan-kesan yang telah saya tunjukkan dalam hujah saya pada hari ini, mohon warga dewan sekalian untuk terus membuka mata dan fikir elok-elok apakah patut untuk kita letakkan pendidikan seks ini kepada anak-anak muda. Sekian. Terima kasih.
Bagi Dewan sekalian, selaku golongan minoriti dalam Dewan ini, jika kita tidak laksanakan pendidikan seks, saya takut saya akan diberi gangguan seksual oleh pihak seberang sana. Namun sebelum itu, terima kasih buat Tuan Jadi Pertua Dewan, perwakilan kerajaan Pakatan Pembangkang. Seterusnya, ahli Dewan yang bersidang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam perdebatan buat semua. Tuan Jadi Pertua Dewan, selaku Menteri ketiga di pihak kerajaan, bakal saya lakukan beberapa gerak kerja yang utama Tuan Pertua. Yang pertama, akan saya bercerita kepada ahli Dewan sekalian, apakah kesalahan major yang telah dilakukan oleh pihak pembangkang. Pertama, pendirian mereka di pihak pembangkang tidak kukuh Tuan Yang di-Pertua Dewan. Kata mereka tidak menolak kes kami di pihak kerajaan, namun mereka bangkitkan isu-isu yang hanya picisan Tuan Yang di-Pertua Dewan. Sedangkan Tuan Yang di-Pertua Dewan, mereka langsung tidak membangkang 100% kes kami di pihak kerajaan. Begitu juga Tuan Pertua Dewan, mereka tidak membangkang keadaan mendesak yang telah digariskan oleh Perdana Menteri kita, iaitu yang pertama, status isu hubungan seks di kalangan remaja. Kedua, tiada subjek khusus yang menerangkan tentang seks secara terperinci. Dan yang ketiga, status kekeluargaan kerana sepatutnya pendidikan seks ini secara informal Tuan Yang di-Pertua Dewan. Dan ketiga-tiga ini tidak pernah dijawab oleh pihak pembangkang warga Dewan sekalian. Yang kedua, mereka asyik berdebat tentang definisi Tuan Yang di-Pertua Dewan. Kata mereka, wajar tidak bermaksud perlu Tuan Yang di-Pertua Dewan. Sedangkan kalau yang berhormat buka dalam kamus Dewan, wajar maknanya perlu Tuan Yang di-Pertua Dewan. Dan kami hadir dalam Dewan Perdebatan memberi analisis keperluan Tuan Yang di-Pertua Dewan. Dan yang ketiga, dari bangkit yang pertama hingga duduk yang kedua, tidak pernah melampirkan sebarang fakta dalam hujah mereka Tuan Yang di-Pertua Dewan. Dan kata-kata mereka hanyalah persepsi semata-mata warga Dewan sekalian. Terus bergerak kepada masalah yang seterusnya, bermula dengan timbalan Ketua Pembangkang Tuan Yang di-Pertua Dewan. Pertama, beliau mengatakan apa ketidakberkesanan kempen sedia ada Tuan Yang di-Pertua Dewan. Ketidakberkesanan kempen sedia ada adalah berlakunya masalah-masalah yang masih berlaku masa ini Tuan Yang di-Pertua Dewan, seperti pembuangan bayi dan sebagainya. Menurut statistik, masalah-masalah gejala sosial ini semakin meningkat saban tahun Tuan Yang di-Pertua. Sebab itu, kita perlu pendidikan seks yang lebih formal Tuan Yang di-Pertua Dewan dalam membendung isu ini Tuan Yang di-Pertua Dewan. Saya ingin tanyakan kepada warga Dewan sekalian, kenapa isu pedofilia dan gangguan seksual melalui internet masih lagi berlaku di Malaysia? Kerana tiada pendidikan seks yang khusus bercerita tentang gangguan-gangguan ini Tuan Yang di-Pertua Dewan. Seterusnya, bergerak kepada hujah kedua mereka di pihak pembangkang. Hujah kedua mereka bercerita tentang pendedahan terbuka Tuan Yang di-Pertua Dewan. Kata mereka, apabila kita lakukan pendidikan seks ini bakal merosakkan remaja-remaja kita Tuan Pertua Dewan. Sedar ataupun tidak, hujah ini hanyalah persepsi semata-mata. Tunjukkanlah apakah fakta negara-negara luar yang melaksanakan pendidikan seks ini. Masalah pembuangan bayi mereka meningkat saban tahun Tuan Yang di-Pertua Dewan, dan masalah penyakit HIV dan STD dan sebagainya masih berkembang luas Tuan Yang di-Pertua Dewan. Dan langsung beliau tidak mengemukakan sebarang fakta dalam hujah kedua ini. Kedua, beliau mengatakan bahawa kita sudah ada pendidikan agama untuk menyelesaikan masalah ini Tuan Pertua Dewan. Sedar ataupun tidak, majoriti yang melakukan pembuangan bayi di Malaysia adalah golongan Melayu Islam Tuan Yang di-Pertua Dewan. Mana keberkesanan pendidikan Islam yang mereka katakan? Itu Tuan Yang di-Pertua Dewan. Maknanya apa? Tiada keberkesanan dan kita perlukan pendidikan khusus tentang seks Tuan Yang di-Pertua Dewan. Sedar ataupun tidak, dalam silibus pendidikan Islam sekalipun tidak pernah bercerita tentang bab ikhtilat Tuan Yang di-Pertua Dewan. Warga Dewan sekalian, sedar ataupun tidak, perkara inilah yang sepatutnya diangkat dalam pendidikan seks supaya mengelakkan gejala-gejala sosial dan seks bebas di kalangan remaja Tuan Yang di-Pertua Dewan. Dipersilakan. Apa jaminan pendidikan seks kita akan berhasil? Mata pelajaran khususnya akan berhasil dan jaminannya Tuan Yang di-Pertua Dewan, apabila kita berikan pendedahan, kurang masalahnya Tuan Yang di-Pertua Dewan. Mengapa pada hari ini saban tahun masalah makin berlaku? Kerana tiada pendedahan yang diberikan oleh dalam pendidikan di negara kita ini Tuan Yang di-Pertua Dewan. Sebab itulah kita perlukan pendedahan kepada pelajar-pelajar kita. Bagaimanakah bentuk-bentuk gangguan seksual dan sebagainya. Itu yang perlu kita belajar warga Dewan sekalian. Terus bergerak kepada Ketua Pembangkang. Pertama, beliau mengatakan bahawa pendedahan pendidikan seks ibarat menyebabkan lagi kes seks bebas Tuan Yang di-Pertua Dewan. Sedar ataupun tidak Tuan Yang di-Pertua Dewan,
negara-negara di barat ini majoritinya bukan Islam tuan yang di-Pertua Dewan. Sebab itulah seks bebas berlaku. Walaupun mereka tidak berkahwin, masih boleh melakukan seks tuan Pertua Dewan. Namun, ada tak kes pembuangan bayi di negara-negara barat tuan Pertua Dewan? Saya boleh katakan kurang tuan yang Pertua Dewan. Kerana apa? Mereka ada kesedaran dalam pendidikan seks ini tuan Pertua Dewan. Kedua, beliau mengatakan bahawa apabila pelajar-pelajar barat menggunakan kondom, maka seks bebas semakin meluas tuan yang Pertua Dewan. Tuan yang Pertua Dewan, sedangkan ini adalah kesan positif apabila mereka menggunakan kondom kerana ia termaktub ada dalam pembelajaran seks tuan yang Pertua Dewan, dalam kawalan kehamilan, dan mereka mempraktikkannya tuan yang Pertua Dewan. Inilah kesan positifnya. Kemudian bergerak kepada hujah pertama mereka di bawah kata kunci kesediaan guru tuan yang Pertua Dewan. Hujah ini amat sedih tuan yang Pertua Dewan kerana mereka mencabar kredibiliti guru-guru kita tuan yang Pertua Dewan. Ibarat pada hari ini guru tidak cukup dewasa untuk mengajar kita tentang pendidikan seks. Sedangkan bagi guru-guru, pendidikan seks ini adalah pengetahuan umum bagi mereka untuk mereka ajarkan kepada anak-anak murid tuan yang di-Pertua Dewan. Kata mereka, guru-guru di Malaysia ini kurangnya latihan profesional dan sebagainya. Tuan yang di-Pertua Dewan, kalau kita kurang profesional, kita boleh laksanakan kursus untuk guru yang ingin mengajar kepada pendidikan seks ini tuan yang di-Pertua Dewan. Seterusnya, Tuan Pertua Dewan kata mereka pendidikan seks ini akan menyebabkan guru-guru membebankan guru-guru dan pelajar Tuan Pertua Dewan. Tuan Pertua Dewan, sedar ataupun tidak, bab 4 pendidikan sains tingkatan 3 pun semua pelajar seronok untuk belajar. Apatah lagi kita adakan pendidikan seks ini, belum ada masalah apabila guru mengajar bab 4, guru-guru stres dan akhirnya membunuh diri Tuan Pertua Dewan. Tak ada lagi kes apabila guru-guru mengajar bab 4 stres kerana pelajar mereka terlalu seronok nak belajar bab 4 pendidikan sains tingkatan 3 Tuan yang di-Pertua Dewan. Maka berdasarkan segala masalah-masalah yang telah dibangkitkan oleh pembangkang, maka perlulah kita menolak pihak pembangkang dan menerima kami di pihak kerajaan pada hari ini melihatkan kepada analisis keperluan pendidikan seks dijalankan di Malaysia. Mohon untuk terus mencadang. Assalamualaikum. Dipersilakan saudari Zaimanina, laku pembakar kedua. Saya mohon untuk kita tukar mood perdebatan kepada lebih serius kerana isu yang kita bincangkan bukanlah sekelakar apa yang dibentangkan oleh yang ketiga di bahagian sana. Kerana, tahukah anda, walaupun Jepun telah pun menerapkan pendidikan seks sejak bermula Perang Dunia, masih lagi sekarang Jepun dilihat sebagai negara yang terlalu terdedah kepada pornografi Tuan Yang Pertua. Sebelum itu, terima kasih buat Tuan Yang Pertua, perwakilan kerajaan, rakan-rakan seperjuangan, perwakilan pembangkang, hadirin-hadirin yang sudi melapangkan masa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kemesraan. Saya hulurkan buat anda semua. Tanpa membuang masa, saya akan teruskan dengan kerja saya selaku jentera pembidasan untuk perwakilan pembangkang. Saya sedar bahawa bumi mana yang tidak ditimpa hujan, maka saya akan menegur segala kesalahan yang telah dilakukan oleh perwakilan kerajaan. Kesalahan major mereka telah saya cerakinkan kepada 4 fragmen utama dari Pertua. Masalah pertama adalah dari segi perkataan yang perlu yang mereka kira merupakan satu pegangan paling kuat di perwakilan mereka. Sedangkan, sedar atau tidak, mereka telah pun senjata makan tuan. Kerana apabila mereka menjanjikan keadaan perlu, mereka seakan-akan menjadikan jaminan sekiranya kita melaksanakan mata pelajaran khusus, terus kita akan dapat selesaikan 3 masalah utama yang mereka bentangkan di perwakilan kerajaan. Kedua, dari segi perkataan wajar, mereka cerakinkan kepada 3 cara untuk kita mengukur kewajaran usul ini. Iaitu yang pertama, dari segi tenaga pengajar. Yang kedua, daripada kesediaan pelajar. Yang ketiga, daripada kapasiti pendidikan. Ketiga-tiga perkara ini telah pun kami bidas di perwakilan kami. Kami tunjukkan ketidaksediaan guru-guru kita untuk menjadi tenaga pengajar. Kapasiti pendidikan kita yang sentiasa berubah-ubah membuatkan pelajar merasa tertekan dan akhirnya objektif tidak mampu untuk kita capai tuan yang di-Pertua. Ketiga, dari segi mekanisme yang mereka cadangkan dalam Dewan Perdebatan berkaitan dengan mata pelajaran khusus. Saya kira Tuan Yang Pertua, dalam Dewan Perdebatan pada ini, pihak kerajaan kurang cakna dengan cara untuk kita melaksanakan atau untuk kita menerapkan satu-satu mata pelajaran secara khusus dalam sistem pendidikan. Kerana tidak cukup untuk kita laksanakan kursus mata-mata kepada guru-guru, boleh terus kita wujudkan mata pelajaran yang khusus. Kerana sedar
Sedar ataupun tidak, dalam dari segi pendidikan agama Islam pun, kita pilih guru-guru yang ada kelulusan, bukan yang jalan-jalan, tetapi mereka sendiri mengakui ketidakberkesanan untuk kita terapkan pendedahan. Tuan Ibu Tuan, maknanya kalau kita terapkan dengan guru-guru yang ada kursus mata-mata, maka benarlah tidak akan tercapai pun untuk kita menyelesaikan masalah berkaitan dengan seks ini, Tuan Ibu Tuan. Dan keempat, sebenarnya ada percanggahan dalam perdebatan kita pada hari ini. Kerana sedar ataupun tidak, mereka katakan sekarang ini pendidikan seks secara matematik khusus ni kita perlukan pendedahan. Sedar ataupun tidak, sekarang ini kita telah pun ada pendedahan secara pendidikan yang tidak formal. Contohnya kita terapkan dalam beberapa bahagian di dalam buku teks dalam PDP. Namun, walaupun ada pendedahan yang sedia ada, tidak pun berkesan. Maksudnya, pendedahan yang mereka tuntut di Dewan Perdebatan dari pihak mereka telah pun ada. Namun setelah ada pendedahan pun tidak pun selesai masalah-masalah yang mereka bentangkan dalam Dewan Perdebatan. Selesai dengan pembintangan secara major, saya akan teruskan dengan pembedasan secara solo satu persatu menteri perwakilan kerajaan yang dipersilakan yang mana-mana seluruh itu. Yang Muhammad, berikan satu bab dalam pendidikan Islam yang berkaitan dengan seks. Sekarang ini Tuan Betul, saya akan jawab persoalan tersebut. Sebentar tadi, beliau juga ada bangun menanyakan tentang ikhtilat tidak ada pun bab dalam pendidikan agama Islam. Saya kira inilah isu pericisan yang wujud dalam Dewan Perdebatan. Kerana sekarang ini, apa yang kita perdebatkan bukanlah apakah babnya, apakah sabtunya. Namun, mesej moral yang kita terapkan adalah kesedaran untuk kita mencegah perkara tersebut. Adab kita bersama dengan masyarakat di luar sana. Itulah pendedahan yang sewajarnya ustaz-ustaz dan ustazah-ustazah terapkan kepada pelajar-pelajar di negara kita. Betul. Dan sedar ataupun tidak, ada sekali lagi pencagahan yang telah pun dizahirkan oleh Menteri Ketiga Perwakilan Kerajaan apabila beliau katakan di luar negara adanya pendidikan seks membuatkan kurangnya masalah pembuangan bayi disebabkan mereka tahu untuk menggunakan kaedah pencegahan. Jadi sebenarnya perkara ini telah pun bercanggah dengan yang pertama. Kerana janji yang pertama apabila bangun, beliau menjanjikan kita ingin melahirkan insan yang berakhlak mulia. Jadi adakah mesej moral yang ingin disampaikan oleh perwakilan kerajaan adalah sekarang kita terapkan mata pelajaran khusus, kita ajar untuk jika ingin membuat seks tersebut, gunakan kaedah pencegahan. Nescaya itulah keadaan yang berjaya untuk mata pelajaran khusus ini. Tidak, Tuan Ibu Tuan. Sewajarnya mereka tunjukkan sebagai kerajaan yang baik, kita ingin mencegah perkara tersebut secara total. Kita tidak ingin buat tetapi menggunakan kaedah pencegahan. Itu bukanlah objektif yang baik untuk dijuangkan oleh perwakilan kerajaan. Seterusnya, dari segi mereka menuntut kami untuk memberikan fakta. Saya kira Tuan Ibu Tuan, paku dulang paku sepit mengata orang yang lebih. Kerana kami telah nyatakan bagaimana di Guatemala telah pun ada pendidikan seks secara dan telah diterapkan lama, sekian lama, tetapi masih lagi rata-rata di sana 10 hingga 15 tahun sudah pun menjadi ibu kepada anak-anak haram. Tuan Ibu Tuan, maksudnya kami telah tunjukkan bagaimana pendidikan seks yang diterapkan kepada negara luar tidak berkesan untuk menyelesaikan masalah, malahan menambahkan lagi masalah sosial tersebut. Tuan Ibu Tuan, nampaknya semua sudah tercabar di sana, tapi saya akan teruskan dengan penjelasan untuk hujah kedua. Dua kata kunci keberhasilan pendidikan seks. Saya kira hujah ini cukup berbentuk simplistik. Kerana perkara pertama yang beliau tunjukkan adalah kita ada 3 masalah, iaitu seks rabak, penyakit berjangkit dan kurang pengetahuan. Namun di akhir pencitraan ada rantaian yang tertinggal kerana mereka tidak pernah pun tunjukkan apakah yang diajar dalam mata pelajaran khusus tersebut. Bagaimana dengan mata pelajaran khusus tersebut? Tiba-tiba seks rambang boleh diatasi, tiba-tiba penyakit berjangkit terus tidak ada, dan tiba-tiba semua dijamin mempunyai pengetahuan tentang perkara tersebut. Dan betul, saya kira disebabkan kelemahan mereka untuk mencirikan mekanisme mereka, mekanisme yang kabur itu boleh kita konklusikan bahawa mereka tidak lagi relevan dalam perdebatan. Kerana apa yang ingin mereka perjuangkan, apa yang ingin mereka usahakan dan usulkan kepada negara kita pun mereka pun tidak pasti apakah bentuk dan pelaksanaan yang ingin mereka juangkan untuk negara kita yang kita cintai, Tuan Betul. Dan akhir sekali sebelum saya tunjukkan apa yang akan membawakan perwakilan pembangkang adalah berkaitan dengan Amerika Syarikat. Sedangkan anda semua, Amerika Syarikat telah pun melaksanakan pendidikan seks malahan secara komprehensif. Mereka mempertekankan tentang isu-isu yang teknikal, bagaimana mencegah dan sebagainya. Namun, mereka sendiri yang mengatakan bahawa Amerika Syarikat semakin meningkat masalah berkaitan dengan seks. Maknanya, mereka sendiri pun tidak pasti apa yang mereka katakan dan pendapat sewajar untuk ditolak dari Dewan Perdebatan. Selesai dengan pembidasan untuk perwakilan kerajaan, saya akan teruskan dengan kami yang lebih benar lagi sahih dari perwakilan pembangkang. Kami katakan kepada anda, pendidikan seks tidak wajar dijalankan di Malaysia